Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya nak cerita lebih jelas lagi tentang pertemuan saya dengan suami. Alang-alang suami saya nak pergi kerja. Tak apalah, saya tanya dia lebih detail lagi. Sebab hari itu kan banyak sangat yang tanya, Putri nggak jelas deh ngomong apa. Kok gitu sih? Ya udah deh, ikutin terus ya. Ada Pak suami, bukan senang tahu nak buat video dengan dia. Jom. Oke, sekarang kita tanya langsung. Bah, nih. Saya hari itu iseng-iseng bah buat video cerita pertemuan saya dengan kamu. Lepas tuh tak tahulah saya hari itu tuh antara dua nak cakap Indonesia ke Malaysia. Pokoknya banyak yang komen, Putri ceritanya kurang jelas gitu kan. Sedih. Lepas tuh biar lebih jelas lagi, biar kamu aja deh yang menjelaskan secara kan. Oke. Pak suami. Sebenarnya nak cerita pasal apa nih? Perkara sebenarnya nak cerita pasal apa? Bagaimana kamu bisa datang ke Indonesia terus akhirnya ketemu saya, suka sama saya, suka kan? Okey, suka. Bermaksud nak cerita daripada awal permulaan macam mana saya kenal kamu lah. Okey, kalau macam tu. Tak apalah, kita ringkaskan je lah. Saya yang tanya ke kamu. Macam mana mula-mula datang ke Indonesia tu macam mana? Tapi sebelum tu macam mana? Ya, sebelum pergi kerja saya minta masa kamu sikit. Tak apa saya. Biar keren. Saya yang wawancara. Okey. Pak suami. Okey, macam mana asal muasal pertemuan kamu, macam mana kamu boleh datang ke Indonesia, macam itulah. So, dulu saya bekerja di Yamaha Music Malaysia. Okey, lepas itu dalam hujung 2011 macam tu, macam biasalah kami ni anak-anak band. Kalau di sana bilang anak-anak band, kalau di sini budak-budak band lah. Okey. Budak-budak band biasalah kita main gig sana, gig sini, dan kita memang bekerja dengan muzik je lah. Jadi akhirnya kalau tak silap nanti kita akan sertakan satu poster, iaitu tarikh itulah saya mula-mula nak jadikan cerita. Saya mula-mula hampir nak bertemu dengan Putri lah. Okay? Waktu itu ada kawan saya, teman saya, dia buat satu gig kalau tak silap saya di Kajang, Kajang Selangor. Jadi kebetulan pihak organizer tu, EO tu daripada Johor yang dekat dengan Singapura sana. Jadi daripada Johor nak ke Kajang, nak ke Kuala Lumpur tu lebih kurang dalam 5 jam atau 6 jam macam tu lah. Akhirnya di saat-saat akhir, teman saya ni tak dapat datang. Waktu itu dia undang band daripada Indonesia, ada satu band tapi ramai. Band tu dalam 5 orang lah, tapi yang kawan-kawan yang ikut dia tu ramai, agak-agak dalam 8 atau 9 orang, mungkin 10 orang lah, lupa lah. Tapi dalam band itu ada abang saya tak? Tak ada, belum lagi. Belum lagi lah. Saya. Ini kawan-kawan yang lain lah. Saya pun belum kenal lagi waktu itu. Okey. Dan ada satu band daripada Jepun. Japan. Kalau di sana panggil apa? Jepang lah. Okey. Ada satu band daripada Japan, ada satu band daripada Indonesia. Jadi akhirnya teman saya ni tak boleh datang. Dua anak-anak band tu dah datang. Saya tak pasti bagaimana caranya, bagaimana dia orang datang sampai ke Stadium Bukit Jalil. Kalau tak silap saya, diorang naik bas kot daripada mana saya lupa, sama ada daripada KLIA atau daripada diorang naik selain daripada pesawat, saya tak pasti, saya lupa sangatlah. Okey, tapi yang penting pokoknya mereka turun di Stadium Bukit Jalil di Kuala Lumpur lah. Kalau nampak stadium yang besar tu, Stadium Nasional Bukit Jalil, jadi mereka turun sana. Mereka sudah sampai di sana, tapi teman saya ni tidak dapat meneruskan perjalanan nak pergi ambil diorang lah. Akhirnya teman saya ni, Brother Haris, Haris dan semua band-band dia, Weekend Delirium. Terima kasih tu sama dia. Terima kasih lah pada Bro Haris. Kalau tak ada dia, kita tak jumpa kot. Ini nak dijadikan cerita macam mana perjalanan jodoh tu kan. Macam tu lah. Okey, jadi akhirnya teman saya tu call saya. Dia cakap, Eri, minta tolonglah, ada band daripada Indonesia dan Japan. Ramai, diorang dah sampai
KL tapi aku tak dapat ke sana. Saya pun waktu itu pun saya pun sebagai anak band dan juga sebagai EO jugalah, sebagai event organizer, gig dan sebagainya. Jadi kita pun macam terkejut lah. Kian pula kan diorang kawan-kawan kita, teman-teman kita daripada band daripada negara luar datang negara kita, tiba-tiba ada masalah ke apa benda kan. Okey, tak apalah. Akhirnya saya setuju. Jadi pasal rumah saya pun tak jauh lah, dalam 30 minit daripada Bukit Jalil tu lah ya. Waktu tu kita duduk di kawasan Selangor sana lah, area-area dekat-dekat dengan KLIA jugalah. Okey, jadi dalam setengah jam, 30 minit macam tu sampai lah. Tapi diorang ramai kan. Waktu tu saya guna kereta yang boleh masuk pun 5 orang ni macam tu. Jadi akhirnya saya call Papa Rock. Okey, Papa Rocky juga terima kasih banyak-banyak Papa Rock. Okey, terima kasih banyak-banyak, dan juga Mama Rock juga terima kasih banyak-banyak. Tolong kita malam tu saya call dia daripada Kuala Lumpur, daripada Sentul, datang. Sanggup-sanggup datang malam. Rasa kalau tak silap pukul 10.30 ke 11 malam macam tu lah. Okey. Bantu untuk jemput. Nak bantu untuk jemput. Okey, akhirnya saya sampai di sana, jumpa salam-salam dengan semua tu. Macam biasalah, kalau band Malaysia dan Indonesia ni, kita ni rumpun Melayu. Kita ni tak ada masalah. Boleh nongkrong tepi batu. Yang masalah dia band Jepun ni. Jepun kan diorang kan macam, memang diorang kan tak biasa dengan suasana susah kan. Macam kita, walau macam mana sekalipun kita suruh rumpun Melayu ni, kita boleh nongkrong lagi lah. Kita boleh lepak-lepak lagi tepi jalan, tepi batu. Maklumlah anak-anak metal, budak-budak metal kan, budak-budak band kan. Cuma band Jepun ni lah, band Jepun ni dia macam-macam, dia mengeluh, komplain sikit lah. Lantak sana lah. Kau datang, kau diam. Okey, aku nak tolong kau, kita cukup baik ni kan. Okey, akhirnya setelah diberi bagi tahu hotel diorang kat mana apa semua, akhirnya kalau tak silap saya tak muat juga kereta waktu tu. Jadi akhirnya kami terpaksa hantar band-band Jepun ni dulu. Tak apalah, kan macam cakap tadi, band Indonesia relax je, santai aja kan. Band Jepun ni kan bagi diorang pergi hotel dulu. Akhirnya kita letak di kedai mamak dulu. Bawah hotel tu sampai kat Kajang, bawah hotel tu ada kedai mamak, kita letak dekat situ dulu. Akhirnya kami pergi lagi ke Bukit Jalil. Kami ambil satu lagi trip yang kawan-kawan kawan-kawan band daripada Indonesia lah. Kalau tak silap saya, nama band dia Fly Over Scene. Fly Over Scene. Masa tu ada Waluya. Lepas tu ada lagi siapa saya lupa lah. Saya lupa, ramai dalam masa itu. Yang saya ingat yang betul-betul yang menjaga band tu, ketua waktu itu adalah Waluya lah. Waluya juga bro. Apa khabar bro? Lama tak jumpa bro Waluya. Terima kasih lepas juga tu, sebab okay. dia. Alright, jadi akhirnya setelah saya dah check in kan hotel, dah bagi diorang apa-apa semua, dan juga diorang pun dah makan kenyang-kenyang kat mamak tu. Akhirnya diorang pergi ke hotel. Sebab kawasan gig tu dekat situ je, bawah hotel tu je. Dekat Kajang lah, dekat kawasan Kajang sana tu. Akhirnya selesai kejadian malam tu semua. Masing-masing semua band-band Jepun tu dah balik tidur, walaupun dia komplain bantal tak cukup, gada-gada kan. Nasib baik tak kena shoot muka dia. Okay. Alright, so tak apalah. Apa itu band namanya? Jepun lah. Band Jepun apa tadi namanya? Nama, kalau tak silap nama dia, Allah. Tak apa, nanti tengok ada kat poster tu. Nanti sekejap lagi saya bagi poster tu. Itulah poster kejadian waktu di awal muasal saya nak, boleh dikatakan perjalanan jodoh tu lah. Okay. Saya lupalah apa nama band. Jelas enggak? Okay. Jadi akhirnya dah okey semua. Macam biasalah, kita nongkrong sama. Ini detail habis. Kita nongkrong, kita lepak-lepak sama-sama. Band Jepun tu dah tidur, kita lepak-lepak sama kawan-kawan Fly Over Scene. Maklumlah, Malaysia dengan Indonesia tak jauh beza. Okey kan, kita masih satu kepala lagi. Okey, kita boleh sembang-sembang, kita borak-borak pasal Romai Rama, kita borak-borak pasal Emisearch, kita borak-borak pasal slang, pasal God Bless, boleh sembang pasal Malaysia punya scene, Upin Ipin, Siti Nurhaliza dan sebagainya lah. Kita masih lagi boleh berborak lah. Akhirnya apa yang saya nak cuba sampai kat sini, bila kita borak-borak, akhirnya kita menjadi teman yang baik lah. Saya dengan Waluya dan lain-lain tu, akhirnya gig tu pun besok berjalan semua macam biasalah. Dan semua kawan saya yang daripada Johor tu, Brother Haris, datang ke Kajang. Akhirnya saya tutup lah. Maksudnya saya dah tak ada bantuan lagi dah. Maksudnya dah selesai lah bantuan saya tu. Cuma gig tu saya datang lah sebab band saya juga perform dalam gig tu.
Nah, waktu itu band saya ada perform dekat gig tu juga. Jadi datang macam tu lah. Band kamu tu Akhirnya itu ya yang namanya Liar. Liar. Sekarang vokalisnya udah jadi artis kan? Ya, betul. Okey, masing-masing semua dah buat album sendirilah. Okey, jadi akhirnya kalau tak salah gig tu Fit pun ada. Hai Bi, semua. Fit pun Semua ada. orang-orang penting ada di sini semua. Betul. Fit ada kat dalam tu. Lepas tu drama Pelampau Along pun ada kat dalam tu. Along pun ada. Okey, jadi band kita orang kat situ. Lepas tu kita perform lah. Okey, lepas tu nak jadikan cerita sebenarnya, nak pendekkan cerita. Kalau nak cerita ni memang 3 jam lah. 3 jam tak habis, ataupun kalau episod dalam 350 episod tak habis lah. Jadi kita pendekkan cerita. Jadi dah selesai semua, akhirnya Waluya dah kembali ke Indonesia. Kemungkinan mereka nak balas jasa saya. Mereka cuba jemput saya dan band saya, dan band ada lagi 2 band ni pergi ke Bekasi pula lah, pergi ke Jakarta pula lah. Dalam kalau tak silap 2012, awal 2012. Okey, awal 2012. Bukan 2011 eh? Rasa 2012 sebab kita bertunang dalam 2012 juga. 2011 lah. 2011 lah. Hari itu kan masa kamu tipu family saya. Okay, nak tunangan. Okey, tak apalah, itu tak payah cerita lah. Okey, tak apa, bohong sunat. Okey, jadi akhirnya dalam 2012 band-band daripada Bekasi ni, nama organizer dia Berteman Selamanya. Saya ingat lagi, Berteman Selamanya. Okey. Berteman Selamanya punya team, punya geng, mereka ada buat satu gig. Itu Indonesia punya lah. Itu dah dekat Indonesia lah. Jadi Indonesia. akhirnya nak balas jasa kita, akhirnya mereka menjemput 3 band daripada Malaysia, iaitu band saya, ada satu lagi band, dan juga ada band Rock and Roll John. Rock and Roll John juga. Adam pun vokalisnya udah jadi artis Adam juga. pun dah jadi pelakon sekarang, dan lain-lain. Okey, Hafiz, Alip dan lain-lain lah. Okey, dan juga nak dijadikan lagi jodoh waktu itu, dua band. Jadi harusnya 3 band ni. Sepatutnya 3 band. band. Okey, akhirnya dengan band saya, dengan dua band tu semua tak dapat datang. Sedih tak? Okey, akhirnya jadi, tapi dah ada sifat tanggungjawab sebagai kawan, akhirnya saya beranikan tapi diri. dari 3 band itu berapa orang? Kalau tak silap saya ada 12 ke 15 orang 12 sepatutnya. orang. Maksud saya kita letaklah 15 orang Jadi 14 orang tidak dapat datang. Bayangkanlah. Jadi akhirnya saya ambil keputusan, tak apalah, pasal tiket pun saya dah booking. Kita pun tak apalah, kita pergi ke sana, jangan hampakan kawan sampai langsung tak datang kan. Akhirnya saya ke sana, jumpalah mereka semua, teman-teman di Bekasi yang tunggu saya di Bandara Soekarno-Hatta. Terima kasih banyak-banyak. Okey, tapi tak buat macam mana kan. Itulah saya cakap tadi, nak dijadikan jodoh. Yang jemput tu dah bawa berapa kereta gitu kan? Dah bawa kereta, dah bawa mini van tu. Dah macam dah sewa hotel semua, tapi dari Malaysia tu tak boleh datang. Tak boleh datang. Sebenarnya saya dah bagi tahu awal, tapi mungkin yang orang di sana tu tidak sempat bagi tahu semua. Jadi semua tu dah berencana, tapi itulah tak apalah. Minta maaf banyak-banyak lah waktu tu kan. Dah lama pun dah 8 tahun benda. Okey. Jadi akhirnya saya tiba-tiba turun daripada airport tu, keluar saya seorang je. Jadi diorang agak kaget. Dari 15 orang dari itu. 15 orang saya seorang je pergi. Tapi itulah, dari sudut sebelah, satu sudut bersalah lah dengan diorang, lagi satu sudut itulah perjalanan jodoh kan. Bayangkan kalau andai kata semua band saya jadi pergi, saya kemungkinan tak jumpa Putri. Saya tak jumpa pun abang Putri atau family Putri dan sebagainya lah. Macam tu lah nak jadikan jodoh kan. Itu Allah punya cerita, punya rencana. Okey, jadi akhirnya kita pendekkan lagi cerita. Sampai dekat sana, saya pun macam mana sekalipun saya kena perform lah. Tapi saya perform bersama dengan Aib. Terima kasih Aib Odong-Odong, band di Bekasi, kerana bersama-sama dengan saya jamming main gitar. Adik Aib main violin. Kita main lagu-lagu ABJ Adit, Berita dari Kawan, kita main lagu Isabella, kita main lagu Suci Dalam Debu. Tak nak buat macam mana kan. Yang penting itu belum jumpa abang saya. Belum lagi jumpa waktu ini masih Waluya. Betul. Terus siapa lagi tadi? Aib Odong dan lagi teman-teman dekat sana lah. Saya dah lupa lah nama-nama dia orang tu, tapi nama band dia orang Fly Over Scene, daripada kawan-kawan teman-teman Berteman Selamanya, Bekasi.
Okey, terima kasih anak-anak Bekasi, anak-anak band Bekasi. Okey, lepas tu akhirnya sampailah waktu saya hari yang kalau tak silap waktu hari last day saya di sana. Akhirnya berkemungkinan Waluya ni berpesan kepada Abang Putri iaitu Ipoy. Okey, Ipoy band On The Way Pang. Mungkin dia berpesan beginilah, Poy, lu ajak teman ni tidur di rumah tu, mungkin satu hari nanti Eri akan balas jasa bawa On The Way Pang ke Malaysia. Lebih kurang begitulah mungkin. Okey, mungkinlah akhirnya siang itu sebelum pergi ke rumah itu Ipoy dan anak-anak On The Way Pang bawa saya jalan-jalan di Monas. Waktu itu ada Bambang, ada Ipoy dan seorang lagi siapa yang dia punya drama tu. Siapa nama, Saya pun lupa. itulah lupalah siapa nama drama dia. Tapi dia ada friend FB dengan saya. Nanti kita tag dia lah. Okey, jadi akhirnya mereka bawa saya jalan-jalan di Monas, pergi masjid Istiqlal yang ada di Jakarta. Yang ada di Jakarta lah. Akhirnya kami pun berteman. Akhirnya malam sebelum saya pulang tu Ipoy abang saya. bakal ipar saya. Nak fikir abang ipar atau adik ipar? Saya rasa adik ipar lah. Kenapa? Betul lah abang ipar lah. Tapi itulah abang ipar, tapi saya lagi tua pada dia. Macam mana? Tapi tak apalah. Abang Beza ipar berapa bulan je. Okey, tapi tak apalah. Okey, tak apa, abang ipar saya belum tahu lagi. Okey, akhirnya malam tu sebelum pulang. Gede banget. Akhirnya sebelum pulang saya Kita belum ketemu. Belum ketemu lagi. Akhirnya saya tidur di rumah saya. Tidur di rumah Putri, tidur di bilik di kamar Ipoy. Bilik tapi abang saya. sebelum tidur tu saya borak-borak ngobrol sama ibu. Ibu saya. Bapa waktu itu kalau tak salah Fadli saya tak kenal lagi. Okey. Kamu pokoknya borak dengan ibu mama papa saya Ya lah. betul. Saya borak-borak macam tu lah. Saya buat seperti Borak kawan. sampai pukul 2 atau 3 gitu ya. Macam tu lah. Saya ingat tahu kalau di Malaysia pukul 2, pukul 1, pukul 2 tu masih awal. Tapi saya tidak tahu yang di Indonesia ni Itu udah pukul malam 1, banget. pukul 2 tu diibaratkan udah pukul 5 pagi udah Malaysia malam lah. banget. Sebab kalau tak salah subuh pukul 4 lebih kan. Jadi kalau di Malaysia tu jam 1, jam 2, jam 3 tu masih okey lagi sebab kita subuh lagi 3 jam kan. Saya tak tahu. Akhirnya udah ngobrol. Kita belum ketemu. Saya masih tidur di bilik saya. Ya betul. Akhirnya saya Pelik, ngobrol. Jadi bapa sama ibu pun seperti rapat dengan saya kan. Saya ialah kita bekerja di atas stage. Kita bekerja dijumpa sama orang. Jadi kita tak ada perasaan malu, takut. Jadi siapa saja jumpa malu. Bukan tak tahu malu lah. Kita tak ada istilah malu-malu segan-segan sebab kita biasa berjumpa dengan orang kan. Jadi kita berborak ngobrol macam kawan-kawan lah. Jadi dan kebetulan mama papa saya tuh orangnya gaul banget. Okey, lepas tu dah borak-borak akhirnya kita tidurlah sebab besok tu kalau tak salah saya lah besok tu saya flight kot kalau tak salah saya. Tapi petang. Petang lewat petang macam tu. Akhirnya saya pun tidur saya naik atas bilik rumah ibu. Saya naik atas saya tidur rumah saya lah. Okey, rumah kamu lah. Okey, saya tidur di bilik ibu. Jadi sebelum saya tidur tu saya nak pergi toilet. Tapi sambil-sambil tu saya ni kalau pergi rumah orang, kalau pergi satu tempat saya suka tengok gambar. Saya tengok gambar mana tahu kan kod-kod saya suka sejarah, mana tahu kod-kod ada gambar-gambar sejarah kan. Saya tengok akhirnya sampai di depan pintu bilik dia, kamar dia tulis kat situ cewek sahaja. Lebih kurang macam tu lah. Saya fikir ini toilet sebab nasib baik kamu tak masuk kan. Kalau masuk gue lagi tidur. Nasib baik kalau tiba-tiba lah kalau saya terbuka tiba-tiba Okey. Jadi akhirnya saya fikir sebab bilik saya tuh hadap-hadapan dengan abang saya. Ya betul. Okey, akhirnya tapi dekat pintu bilik dia tu banyak stiker kan. Jadi saya bacalah stiker tu, saya tengok stiker-stiker tapi saya fikirlah ini bukan takkan toilet pintu macam ni kan. Saya tahulah mula-mula tu saya fikirlah saya ingatkan kamar kecil cewek ke apa kan. Dia tulis kamar. Tapi kamu enggak tahu nih kalau Ipo itu punya adik perempuan, kamu tak tahu. Lepas tu kamu ada tengok gambar saya tak di rumah? Tak ada. Tak ada lah nampak tengok gambar macam hantu tu. Macam kecil-kecil tu. Gambar seram. Itu foto saya waktu kecil. Pakai macam Kartini tu. Iya itu. Dah macam Suzana dah.
Itu lomba saya waktu kecil. Dah macam Perlombaan apa ya? Iya, kayak Hari Kartini gitu. Hari Jadi kita Kartini. pakai baju Yalah. lomba gitulah. Ya betul-betul. Saya tengok ni udah. Tapi kamu tak nampak Sebab saya. di Malaysia ni terkenal dengan filem-filem Suzana. Jadi kita jarang lihat foto-foto yang Ini fotonya macam ni. kita jarang lihat foto-foto yang seram-seram yang macam lama-lama macam tu kan. Itu Walaupun menang lomba juara 1. dia bukan kira juara 1, masalahnya seram melihatnya kan dengan pakai macam Kartini yang sanggul tu. Yang ada hitam-hitam di kepala tu kan. Bunga-bunga apa tu? Melati. Kuntilanak ke apa tak tahulah. Okey, udah saya terfikir, weh ini betul apa yang kita lihat waktu kecil filem-filem Indonesia tu, bila saya ke sana saya lihat depan mata. Allah, rupa-rupanya masih wujud lagi benda tu kan. Jadi agak kaget terperanjat. Lain saya lihat itu je lah saya lihat. Saya tak tahu pun, saya fikir ni kan tak tahulah masa tu saya tak terfikir apa-apalah. Akhirnya dah selesai apa semua, saya pun pulanglah ke Malaysia. Jadi hari pertama kamu datang ke Indonesia, kamu tak jumpa saya, kamu tak kenal saya. Okey. Okey. Jadi nak jadikan cerita, walaupun kami tak jumpa, tapi andai katalah ditakdirkan semua band daripada Malaysia itu datang, tak mungkin saya tidur di rumah kamu malam tu. Itulah. Pastilah kita tidur di Allah hotel. sudah punya rencana jodohkan kita dengan cara macam-macam lah. Tapi pelik sangat kan? Itulah. Masa tu tiket masih mahal sangat Itulah, kan? dulu kita tak ada online, semua beli dekat mesin tu. Gila. Mahal sangat tiket Tapi tu. waktu tak apalah, waktu tu gue tengah kaya. Ui, sekarang Duit banyak. Sekarang udah dihabiskan. jangan gitu Pak. Nanti nih netizen bilang, wah ngabisin harta. Alah, netizen ni kalau dengar cakap netizen sampai sudah pun tak habis. Iya memang, tapi kan kadang-kadang kan Lu mau- perempuan lu- kan moodnya tuh ada yang bagus, ada yang enggak, giliran enggak bagus tuh. Aduh, kenapa sih? Gitu. Oh, beruntung ya nikah dengan orang Malaysia. Netizen- Kikis hartanya. Allah. Netizen tetap netizen. Lo mau pikir apa kek? Ini Iya, kek, gue itu kek. kikis. Setiap belanja tuh RM5, RM10. Coba kapan kikisnya? Kapan habisnya? Oke, lanjut. Okay. Lepas tuh Okay, alright. So, lepas tu saya pulang lah. Pulang akhirnya macam mana cerita-cerita, akhirnya saya tegur Putri di Facebook. tapi sebelumnya kan kamu kirim salam dulu Yelah, sama abang saya. yelah, betul. Dia salah orang nih kayaknya. Awalnya salah orang nih. Kirim salam nggak tahu buat siapa. Okay. Kamu nggak tahu kan abang saya punya adik. Tu dah saya lupa Adiknya lah. saya. Saya lupa lah. Kalau dah salah lupa. Tapi rasa tahu kot. Kalau tak, Oh tahu? Baru jujur loh dia. rasa lupa lah. Dah lama kan benda dah 8 tahun. Rasa Nggak pernah ngaku. kalau ya lepas tu saya pun dah balik Malaysia apa semua, akhirnya saya tegur Puteri dekat Facebook. Okey, saya lupa sama ada saya tahu tak tahu atau Puteri Ipoi ada adik perempuan, tapi kalau yang seingat saya bergurau sama Ipoi. Saya bilang Ipo itu abang saya. kira salamnya dekat dia macam tu. Macam tu Bukan, lah. Ipo cakap gini, Poi punya adik perempuan gak gitu? Abang saya cakap. Terus kenapa Ri gitu? Kalau ada kirim salam ya. Oh, Dia tuh iyalah, iseng-iseng aja ngomong kayak gitu. Kalau ada Betul. adik perempuan kirim salam, nggak ada ya udah. Biasalah bujang. Terus udah gitu abang gue serius lagi kan, semua abang gue, adik gue semua sampai ke kakak ipar gitu kan, bilang lo dapet salam dari orang Malaysia. Terus gue yang gini, siapa sih gitu? Ini loh dari Malaysia namanya Eri bla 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 gitu. Males lah gitu. Aku pikirkan saya pikirkan apa ya? Alah jauh gitu kan, nggak mungkin lah dia mau serius sama saya gitu kan. Biasalah orang bujang. Boleh lagu. Iya, terus pokoknya abang gue dengan kakak ipar semua tuh yang sibuk banget. Lu dapet salam gitu kan. Iyalah. Ceritanya tuh kayak dapet salam lo dari cowok luar negeri gitu kan. Kita kan yang namanya duduk di Jakarta, bla-bla sini sikit gitu kan, nggak Jakarta banget, Bekasi lah gitu kan. Kayak kayak yang dapet salam lo dari cowok luar negeri gitu kan. Biasa sih cowok ganteng. Pastilah semua yang seneng. Iya, terus akhirnya saya kerja tuh saya kerja, tiba-tiba mama saya telepon. Ya Allah, nggak penting banget sih mah. Telepon ngomong gini, hello mau ada Facebook kan? Ada bu. Kenapa?
itu loh yang namanya Eri tuh @FB. Saya tuh dulu di FB kalau nggak kenal saya nggak akan berteman dengan orang itu gitu kan. Akhirnya mamaku telepon gini, Mbak kamu buka Facebook kamu, ada nggak tahu lah mama saya tuh tahu dari mana ya, ada orang Malaysia namanya Eri, dia tuh add friend kawan kamu, add friend dengan kamu, coba kamu terima. Saya gini, apaan sih? Nggak penting banget sih. Iya nanti deh tengok. Pas tengok kan, ingat lagi Bu Mita saksi hidup saya tuh. Bu Mita bilang, siapa sih Bu Putri gitu kan? Ini loh gitu. Mama saya sibuk ya. Pas tengok Eri Edfield, pas tengok, iya ganteng. Macam Arab gitu. Males. Nah, tapi pikir gini, iya ke orang Nina serius dengan aku, nggak mungkin lah gitu kan, nggak mungkin lah gitu. Ya udah, akhirnya dari situ, udah deh iseng-iseng add friend berteman aja deh gitu. Dan akhirnya tak payah cerita panjang-panjang, akhirnya kita jauh kan, jadi akhirnya tak apalah, kita jumpa lah sekali, tapi jumpa lagi tu bukan pergi gig lah, maksudnya nak jumpa betul-betul nak kenal. Akhirnya kamu tegur saya kan dengan Facebook. Ya, betul. Akhirnya, Hai Putri, salam kenal. Okey, lepas tu biasalah. Hari itu abang kamu, ingat lagi saya, hari itu abang kamu datang ke Malaysia loh. Okay, saya yang jaga mereka. Okey, lepas tu macam kita cerita tadi lah, mula-mula akhirnya temu-temu dan alang-alang saya dah pergi ke sana tu sebab kita bukan satu negara kan, jadi untuk kita nak pergi banyak kali tu kan kos yang besar, nak masa, nak kerja lagi. Akhirnya terus terang je lah dengan mama dia, ibu dia. Terus terang apa? Terus terang je lah cakap saya suka anak ibu bla bla. Lepas tu lama je lah. Dan sampailah ke family saya datang, ayah, mak dan ayah saya, bapa abah saya datang dengan family lain, datang melamar, merisik, bertunang macam tu lah. Tapi keluarga saya nggak langsung terima gitu aja sih. Ya, betul. Okay. Keluarga saya pikir, terus keluarga saya juga datang. Okay. Nih ada keturunan Arabnya, bener nggak keturunan Raja Salman? Ternyata betul, ya udahlah. Rupanya Raja Pasar Tambun. Okay. Saya nak pergi kerja ni. Ya, udah pokoknya kayak gitulah ceritanya. Akhirnya udahlah ngurusin surat-surat semua akhirnya married, nikah. Dan kita nikah di Indonesia. Ya, kenapa? Tadi kita mau nikah di Malaysia disebabkan saya anak perempuan satu-satunya, mama saya nggak pernah mengizinkan saya jauh-jauh gitu kan. Iya betul. Sampai keluar negara tuh sendirian gitu. Aduh, nggak boleh banget gitu. Okay. Jadi kalau dinikah di sini kan harus ini ya, pakai apa tuh? Yang sekolah itu loh. Ya, kena dekat sini kena ada kursus kahwin dulu. Kursus nikah macam tu lah. Tapi susah juga mula-mula saya nak uruskan. Memang pergi ke sana nikah senang, cuma nak menguruskan dekat sini saya kena pergi embassy, Malaysia di Jakarta. Macam-macam lah. Itu kita cerita lain lah. So dah sampai kerja ni, dah lambat ni. Lama ni. Oke, udah jelas kan cerita pertemuan kita gimana-gimananya sampai kita akhirnya menikah. Assalamualaikum.